Bantuan dan pertolongan berterusan daripada Badan Pertubuhan Bukan Kerajaan NGO dalam apa jua bentuk bagi membantu mangsa gempa bumi dan tsunami di Palu, Indonesia amat digalakkan. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Wan Azizah Wan Ismail berkata ia bagi meringankan beban mangsa yang terjejas teruk akibat kejadian ngeri tersebut. Jelasnya, sehingga kini bantuan berupa tangki-tangki minyak dan bahan muatan berat telah dihantar ke kawasan bencana menggunakan pesawat Airbus jenis A400M Tentera Udara Diraja Malaysia. Selain itu, dua pesawat C-130 Hercules milik TUDM turut digunakan. Kita memang memberikan tawaran untuk memberi apa-apa pertolongan. Dan ini adalah antara NGO-NGO dengan counterpart mereka. Kerana Indonesia dasarnya membuatkan persiapan untuk diri mereka sendiri, dan G2G ini mereka hanya, kita mesti tunggukan mereka menerima tawaran belum kita sampai ke sana. Tapi pada NGO-NGO boleh dalam counterpart mereka memberikan pertolongan yang mana yang patut. Beliau menyempurnakan misi bantuan kemanusiaan Majlis Perundingan Pertubuhan Islam Malaysia MAPIM ke Sulawesi di KLIA. Misi ini disertai 41 sukarelawan terdiri daripada aktivis MAPIM, anggota Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM dan doktor perubatan.